Dato' Roshamno, wow, it is a pleasure. Terima kasih kerana mengajak saya hari ini. Hari ini kita ada JFK. Captain Johan Farid Khairuddin. Pilot Rojak. Pilot Rojak? Kerjaya ni ataupun the steps untuk menjadi seorang juruterbang bagi saya punyalah susah. Nak jadi seorang juruterbang ni, you need to have either a lot of money, a lot of cables or a lot of connections. I had none. So masa tu you terus pergi? When I went to Australia, dapatkan my license and then I came back and no job. So the most I rasa yang affected is especially airlines. Gaji kosong. Gaji kosong. Tahun. Kosong. Ah, gaji kau sebelum tu kau dah kau banyak. Aku kecil-kecil tengok pilot. Kita tengok pilot mereka gempak dengan dia kepek bag dengan paku sebab, dia semua. Sebab dengan, pilot kan bawa pilot kan. Lepas tu belakang dia pula ada heroin. So that's why orang tanya orang captain ni bawa kapal terbang 18-24 jam. Diorang buat apa? Tidur ke? Main game ke? No. It's a lot of mental thinking work. Asia ni saya pernah dengar pramugari boleh upgrade kalau dia pergi belajar boleh jadi pilot. Betul, betul. Patut kau jumpa aku awal lah. Aku dah boleh ikut kau pergi Australia. Kita sama-sama jadi pilot kan. Aku pelakon. Nak ah.